Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma iftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Amin amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan jamaah salat maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita masih diberikan umur panjang sehingga kita boleh sama-sama melangkahkan kaki kita untuk mendirikan solat maghrib berjamaah. Mudah-mudahan solat ini adalah betul-betul menjadi bekal kita, yang tiada bekal yang lebih baik daripada solat ini. Selawat dan salam sentiasa tercurah kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para sahabatnya, para keluarganya, dan kita semuanya insya-Allah mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau telah mengajarkan kepada kita kaifiyah, tata cara solat yang elok, bagaimana kita menghadap Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita manusia ini diberikan bekal oleh Nabi kita bagaimana kita memohon kepada Tuhan kita. Oleh itu para ulama mencuba menjelaskan bagaimana sebenarnya jika kita ingin bermunajat, memohon, bersembang dengan Allah Subhanahu wa taala dengan cara ibadah yang terbaik. Maka usaha kita adalah juga mengenal ibadah yang terbaik ini, sama ada daripada sebelum kita mendirikan solat, di tengah kita melaksanakan solat, dan apa-apa yang kita lakukan selepas kita mendirikan solat. Maka di antara yang mesti kita ketahui, yang kita baca sebelum ini masuk dalam mubtilat as-salah, hal-hal yang membatalkan salat. Kita sudah sampai nombor yang keberapa? Ketujuh yang sekarang. Yang ketujuh, keempat, seempat sebelumnya sudah kita baca. Kita masuk ke yang tujuh kalau tak silap. Yang ketujuh saya baca yang membatalkan salat, kata beliau bi thalathi harakatin mutawaliyatin. Yang ketujuh, salat batal dengan sebab 3 gerakan yang berturut-turut. 3 gerakan berturut-turut. Sama ada gerakan ini yaqinan
ya, kita secara yakin ya bahawa kita menggerakkan ya, walau bi a'dha'in muta'addidah ya, ka'an harraka ra'sahu wa yadayhi. Kita yakin bahawa kita menggerakkan tubuh kita, kepala kita ke ya, tangan kita ke, dua tangan kita ke, itu namanya menggerakkan. Begitu juga wa dhihabur rijli ya, wa 'auduha yu'addu marratain. Dua kaki kita melangkah tu maju sekali atau samping ke belakang ke, lalu kaki kita kembali semula, itu dianggap dua kali gerakan. Berat ni. Ya. Berarti maknanya zihabur rijli, maknanya kaki melangkah lalu kembali semula, dianggap dua kali. Ya. Nah, baru dua kali. Ya, yang membatalkan berapa tadi? Tiga kali. Ya. Ya. Yu'addu marrataini mutlaqan ya, secara mutlak. Sawa'un hasala ittisalun amla, sama aja ya, kaki itu sampai pada pijakan kita ke, sampai kita pijak ke atau kembali semula, sama ada pijak kaki itu ataupun tidak, tetap dikira sekali melangkah dan kita sekali kita kembalikan dia ke tempat asal, dikira dua. Allah ya, berat ya. Ya. Bi khilafi dhihabil yad wa 'audiha 'ala al-ittisal fa innahu yu'addu marratan wahidatan. Kalaulah tangan yang bergerak ya, maju macam tu lalu kita kembalikan semula, tetap dikira sekali sahaja. Ya. Amma raf'ur rijli fa innahu yu'addu marratan ya, rijl mengangkat kaki sesungguhnya dikira satu, mengangkatnya sahaja. Wa wad'uha walau fi ghairi mawdi'a marratan. Meletakkannya lagi sudah dua kali. Ini dalam mazhab Syafi'i ni kalau solat biasalah si harakat mutawaliyat, Allah ya, memang berat. Strict betul mazhab Syafi'i ni. Kita itu dah. Maka pada pertemuan yang lepas pada mufsidat as-salah ataupun yang makruhat as-salah ya, ada kita kadang-kadang menggerakkan kepala kita ya, ada yang solat tengok atas, tengok bawah. Ya, ada pernah jumpa macam tu. Tangan bergerak tadi kan, tangan bergerak sekali, itu maknanya sekali gerakan. Oleh itu ya, para guru-guru kami mengajarkan kita, kalaupun kita gatal, kalau tergatal di mana-manalah, kepala ke, telinga kita ke, maka apa yang dia kira, Allah uji kita yang pertama. Kedua, syaitan ganggu kita. Jadi kalau gangguannya makmum macam kita ni, ya gangguan syaitannya makmum juga. Jadi kalau yang jadi imam itu kategori syaitannya mengganggu imam juga. Itu ya. Apatah lagi kalau apa namanya, dah jadi khatib Jumaat ni, dia kategori dia memang khatib juga. Maknanya pengganggu dia kena lebih hebat juga. Tu dia. Maka kalaulah gatal, guru-guru kami mengatakan macam mana?
Contoh biasa nyamuk sering kerap sekali kat sini. Maka guru kami kata sekali gerak tu dah tekan sahaja. Tekan sahaja. Kerana gerak tangan sekali itu dianggap dan kembali dianggap sekali. Itu dah. Itu maknanya diam je. Oleh itu yang dia khawatiri adalah, yang menjadi khawatir ada kalau tangan kita ni, jari kita yang gerak. Gitu. Kuat. Itu. Kalaupun tidak masuk kategori itu menjadi tak elok, ya. Oleh itu dikatakan kategorikan itu dah. Oleh itu kalaupun gaul dia gatal ini, tekan je. Saya pernah ketika solat Allahu Akbar, ketika solat tu gatal, jadi tangan begini je. Ayah saya masuk, paham. Lalu dia kata kalau memang gatal, tekan sahaja. Setelah tekan yang kencang itu dia akan hilang. Tu dia. Dia akan hilang. Sebab dikhawatiri. Dia. Taib. Wal farqu bainal yadaini war rijli. Kenapa beza? Ya. Tiba-tiba nyamuk gigit, kita tekan, darah. Ya. Okey, baik. Pertama, ya. Nanti ada pada bahagian terakhir ini akan dijelaskan adakah macam kutu, macam nyamuk, ya. Sesetengah tidak dikatakan ia batal, tetapi dikategorikan sebagai makruh kerana teramat sedikit. Walaupun dalam mazhab Asy-Syafi'i yang memiliki darah walaupun kecil, ya, maka itu kesalahan yang kita bawa ketika kita solat, kerana dia tetap dianggap sebagai darah. Itu. Makanya hati-hati sehingga kita jangan sampai memukul dia darah. Bahkan hatta kalaulah dia ada di kepala kita, memang sesetengah dikatakan sangat syadid, itu batal juga Ustaz, sebab dia darah. Tu. Bukan gatal lagi, akhirnya dipukul. Itu dia. Oleh itu kadang-kadang ada macam kutu. Kutu lari itu lalu kita tekan. Oleh itu kita kena hati-hati menjaga sehingga solat kita, ya Allah, ya. Oleh itu kadang-kadang saya baca beberapa pandangan mazhab yang lain, iaitu jadi sehingga kalau kita solat ni mengikut mazhab kita sendiri, ya Allah, jangan-jangan kita ni khawatir. Tetapi kita belajar, ya, tetapi kita belajar sehingga kita betul-betul ketika bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala serius. Itu. Jadi kadang-kadang ada sesetengah yang mengatakan bahawa dia batal kerana dia adalah darah. Kami mengatakannya kerana darahnya teramat sedikit, tidak sampailah kata membatalkan, dia hanya sampai makruh sahaja, tidak batal. Cuma ini kehati-hatian sahaja daripada beberapa pandangan, kerana dia adalah kategorinya tetap darah juga. Tu dia. Dia yang dipanggil pergerakan anggota badan yang besar, kaki, tangan. Jari itu dalam mazhab Asy-Syafi'i, ya, kalau yang disebutkan bergerak 3 kali itu pada tahiyat, kerana memang ada dalilnya bahawa tangan ini dia bergerak lebih daripada 3 kali. Yang biasanya bergerak, dia tidak dikategorikan sebagai bergerak. Contoh yang diberikan adalah jari, disebutkan dalam kitab mazhab Syafi'i begitu. Maksudnya jari itu adalah ketika tasyahud akhir. Itulah yang kata mazhab Syafi'i, dia tidak membatalkan pandangan mazhab yang lain, kerana dia memang sebenarnya
bergerak. Cuma yang kita fahami dalam mazhab Syafi'i, dan beliau sendiri menjelaskan bahawa yang dikatakan bergerak ketika asyhadu alla ilaha illallah, hari itu kita dah jelaskan. Sebab di ada satu tempat lah Ya. Kerana Imam Asy-Syafi'i tidak membatalkan pandangan mazhab yang lain. Jadi kata beliau, memang jari pada hakikatnya dia bergerak. Kalau dia menghayati solat Ustaz. Ya. Ya. Itu yang kita bahas sebelumnya adalah pada kategori makruhat. Sebelum ini, ya. Kita bahas sebelum ini masuk kategori makruhat. Jadi maknanya ada dulu ketika kami belajar, ya ada guru kami pun mengajar, kata ada dia tengok ketika solat tahiyat tu dia tengok atas. Itu. Oleh itu dikategorikan hati-hati, dikhawatiri bahawa ya kita menganggap remeh hal-hal yang makruhat itu. Ya. Yang makruhat itu kita anggap remeh. Adakah yang dibagi bagian mencuri dalam solat? Mencuri dalam solat kebanyakan dikategorikan ketiadaan tumakninah. Ketiadaan tumakninah. Maka dalam solat sentiasanya selalu disebutkan dalam kitab-kitab yang lain, contohlah kitab Al-Fiqh Al-Manhaji ala Mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i. Yang diberikan contoh adalah ketika kita mendirikan solat, di mana mata kita? Fi maudhi'is sujud, di tempat kita nak sujud tu. Walaupun ketika itu kita di depan Kaabah, hatta walau kana ya di depannya ainul Kaabah. Kita tidak melihat Kaabah tapi tetap melihat tempat sujud. Ketika kita solat, illa ya, kecuali ketika kita tasyahud. Di mana mata kita ketika kita tasyahud? Melihat kepada telunjuk jari yang kita tunjuk tu. Tu dia. Hatta begitu ya. Itu. Maknanya yang time yang lain ketika kita solat, kita melihat pada maudhi'is sujud. Ustaz, tapi di depan mata kita ada tulisan, nak nampak Ustaz. Okey. Kita sudah bahas yang lepas, masuk kategori makruhat as-salah. Gitu ya. Maka kita kena jaga sentiasa. Ya, kerana perbuatan solat semuanya adalah baik. Gitu ya, pada kategorinya. Maka kita hati-hati. Tadi kita jelaskan ada tangan dan juga kaki. Apa perbezaannya? Kata Syekh ini, wal farqu bainal yadaini war rijli, ya. Perbezaan antara kaki, tadi tangan dianggap sekali, kaki gerak lalu diletak semula sudah 2 kali, ya. Annar rijla adatuha as-sukut bi khilafi al-yad. Kebiasaannya kaki itu memang diam. Jadi kalau dia bergerak, diangkat, diletak semula sudah 2 kali. Maka mohon maaf sesetengah guru kita, kalaulah kita melangkah dalam solat, ya, ada yang mengatakan langkah 1, 2 tutup. Ada yang kaki ni maju 1. Gitu ya? Ketika di depan kita kosong, lalu kita mengisi di tempat depan kita, kaki dia gerak, tetap di bawah ni, lalu gerak lagi. Dia tak mengangkat kaki. Tapi setengah guru kita mengatakan dia sudah berjalan seperti biasa. Ya, maka dari depan sana, misalnya depan sini ada yang batal, lalu keluar daripada, lalu yang belakang mengisi tempat dia. Ya, dua-duanya saya boleh terima, ya, kerana dua-duanya punya landasan. Dia khawatiri kalau melangkah kerana mengangkat dan meletakkannya 2 kali dalam kategori
Nah, maka sesetengah guru kita mengajarkan sebaiknya di bawah. Ya, di bawah. Itu. Jadi kaki kita kena melangkah begini. Ya. Jadi ketika kita melangkah, ya jadi makmum, ya depan sana kosong, kita kaki kita yang pertama melangkah yang mana? Yang kanan. Ya. Maka begini. Ya. Satu. Maka yang satu lagi sampai ke depan. Ada setengah guru kita yang mengajarkan tutup. Kerana kaki yang kanan tetap melangkah lebih dulu. Berdasarkan hadis baginda, yaitu at-tayammun, dan dahulukan yang kanan. Ada juga sesetengah guru kita tetap mengangkat. Ya, dalam mazhab yang lain, so tidak membatalkan, dia hanya makruhat sahaja, dia anggapnya ya jalan seperti biasa. Dah. Maksud saya di sini, jika kita menjumpai dua keadaan itu, gitu ya, kita tahu dalam mazhab kita kena hati-hati. Tetapi kita tidak boleh mudah-mudah lalu kita kata dengan kawan kita solat awak batal. Tu dia. Itu maksud saya. Maknanya kita boleh bincang bahawa semestinya sekian, begini. Tapi kalaupun ada yang berjalan, ya sudah kita anggap, kerana dalam guru-guru yang lain tidak membatalkan melangkah begitu. Ini cara kita melangkah. Maka ada juga yang melangkah kaki kanan, lalu maju ke depan, ditutup. Ya, baik. Ya. Dalam mazhab Asy-Syafi'i, ya, dalam mazhab Asy-Syafi'i, dalam ilmu fikahnya, ya, kita kebiasaannya guru-guru kita mengajarkan bahawa kalau kita berdiri sendiri di belakang saf, maka solatnya tidak sah. Tu yang kita sentiasa dengar. Ada sesetengah guru yang mengatakan begitu. Kalau dia berdiri sendiri di belakang saf. Namun dalam kaidah dalam mazhab Asy-Syafi'i, al-khuruj minal khilaf mustahabbun. Kalaupun dia ada sendiri di belakang, bukan pada tahap tidak sah dan dan batal solatnya, no. Tapi ada mazhab yang lain yang tidak membatalkan, maka dalam mazhab Asy-Syafi'i dia tidak batal solatnya kalau dia berdiri di belakang. Dan kita sebenarnya tidak wajib juga mundur atau tidak wajib berundur. Ya, kekal pun tak ada masalah. Ya, yang belakang. Kerana dalam mazhab Asy-Syafi'i, al-khuruj minal khilaf mustahabbun, di mana dia tidak batal solatnya. Orang yang berdiri sendiri di belakang, di belakang saf. Maka apalah tak lagi kalau kita datang solat memang timenya sangat sempit, tempat pun tak cukup, maka dia kebiasaan duduk di belakang. Ini kaidah yang sentiasa digunakan, al-khuruj minal khilaf mustahabbun. Mazhab Asy-Syafi'i pun menganggap bahawa kalaulah tak ada lagi tempat, solat di belakang tu sudah cukup, boleh bagi dia. Maka kalaulah berundur macam mana? Boleh dalam mazhab kita. Maju boleh, berundur pun boleh. Maka guru-guru kita yang lama-lama ingatkan kita. Jadi kadang-kadang kita tak tahu. Maka pandainya makmum di tempat kita adalah dia takbir sendiri, Allahu Akbar, yang di depan dengar. Di belakang tak ada orang. Itu ya. Cuma dalam mazhab kita memang ada dua penjelasan. Yang pertama dikatakan tak sah. Itu yang pertama. Yang kedua menggunakan kaidah al-khuruj minal khilaf mustahabbun, bukan tidak sah. Hanya dibenarkan apatah lagi kalau tempatnya tidak mencukupi, sempit ke apa ke,
maka solatnya kekal diterima dan boleh. Tapi sebaiknya kalaupun nak berundur, silahkan. Caranya sama dengan cara kita maju tadi. Walaupun pergerakan tangan atau kaki tadi walau sahwan, lupa, ya, sama ada sawaun kana amdan aw sahwan litala'ubihi ma'a annahu la masyaqqata fi al-ihtiras anhu, ammal harakah al-qalilah ka harakatain fala tabtulus shalah biha. Ya, kalau gerakannya sedikit, ya, maka tidaklah membatalkan, kategorinya membatalkan. Tadi, ya, kalau gerakannya hanya sedikit sahaja. Ya. Oleh itu, ketika kami belajar dalam mazhab Asy-Syafi'i, cara solat hatta kami berdiri sekalipun, ya, berdiri ketika qiyam itu yang sebelah, ya, yang sebelah kiri tidak berubah tempatnya. Berat tu. Yang kaki kiri tidak berubah. Kenapa tidak berubah? Kerana sebelah kanan ada duduk tahiyat dan lain sebagainya. Maka kembali lagi ke tempatnya. Ya Allah, berat nak solat latih. Ada yang sebelah kanan dilatih tidak bergerak, sebab dia khawatiri bergerak. Ini yang memang sangat terlalu berhati-hati dalam gerakan solat dan lain sebagainya. Namun jika misalnya, ya, kalau kita sengaja ketika kita solat walaupun harakatnya nampak sedikit sahaja, ya, dicontohkan sini, fa in qasada, ya, kita menyengaja menggerakkan salah satu harakat tangan kita ke, ya, ka'an aqama usbu'ahu al-wusta, ya, tangannya, ya, fi salatihi li syakhsin la'iban mahu batalat salatuhu. Kalaulah kita mengangkat tangan kita yang tengah ni, ya, kan kadang-kadang kita nak angkat gitu, ya, tu mungkin kita menghina kawan kita atau apa, kita sengaja kita mengangkat tangan tu, maka batal solat kita. Maka niat sahaja kita untuk main-main dalam gerakan kita, memang batallah solat kita. Sedangkan gerakan yang banyak itu, ya, kasalasa harakat idza kana li syiddati, ya, jarabin bi an la yaqdir ma'ahu ala adami al-haqqi, ya, banyak, ya, gerakan apabila kerana gatalnya, ada penyakit kita, ia tidak mampu menanggung itu, kerana lalu dia menggaruk, ya, ataupun kita hanya menggerakkan sedikit sahaja jari kita, ya, ya, sama ada ujung sini, ya, ya, maka itu dikategorikan la yubtilus salata idza kana bila qasdi la'bin. Ya, maka tadi kalaupun kita menggerakkan tangan kita, ya, kita bukanlah nak main-main, ya, tapi memang ada penyakit kita yang mungkin ada pada kepala, mungkin ada pada anggota tubuh yang lain, ya, ada yang mungkin penyakitnya adalah penyakit kulit, ya kan, ada kan sesetengah kawan kita yang memang penyakitnya kulit, bukanlah kita sengaja nak gerakkan. Jadi maknanya dalam apa jua ibadah kita, memang dalam ilmu fikahnya syadid, tapi jika ada uzur tertentu, maka sebenarnya ada sahaja rukhsah yang diberikan dalam ibadah tersebut. Taib. Itu tadi menggerakkan salasa harakat mutawaliyat. Yang ke-8, ya,
bil wasbah al-fahishah, ya. Solatnya boleh batal dengan melompat, namun apa namanya, keterlaluan, ya. Al-wasbah al-fahishah, ya. Lompat keterlaluan, kita nak loncat-loncat ya. Ya. Kenapa? Ya, ataupun kita menggerakkan seluruh badan kita, ya. Menggerakkan seluruh badan kita, ya Allah, ya. Wa inna ma batalat as-salatu bidzalika li'annahu yaqta'u nazamaha ka fi'li al-katsir, ya. Kenapalah kita batal dengan melompat itu yang fahishah, yang terlalulah kita lompat tu macam budak-budak kecil dia. Nah, ini kerana gerakan itu akan memotong gerakan solat. Itu. Ya, maknanya nazama as-salat, ya, susunan gerakan solat. Itu. Ini maka ini tidak elok, ya, melompat. Lagipun kita dah tua-tua dah, tak ada lah yang melompat-lompat kan. Ya. Ya. Macam mana? Yang mana? Adakah pengakuan dia melompat secara keji ni? Ya. Okey, yang secara keji itu mungkin dia letakkan sebagai berlaku secara apa? Suka-suka dibuat. Bagaimana pula dengan tindakan yang di luar jangka? Maksudnya mendatang. Kalau contoh kita nak ruku anak berjujur pergi berkata, "Lu kita melompat." Ada ya. Ya. Memang kalau melompat secara buat memang tak akan wujud dalam solat. Tak ada. Tapi kali pergerakan di luar jangka. Ya. Oh ya. Maka perbahasan al-wasbah, ya, al-fahishah ini dalam kitab asalnya masuk kepada mubtilatus salat, ya, yang membatalkan solat. Namun ya, Syekh Nawawi, ya, meletakkan perbahasan mubtilatus salat di bawah mufsidatus salat. Jadi ketika dia menjelaskan mubtilatus salat, di atasnya dia letakkan mufsidat as-salah, hal-hal, perkara-perkara yang merosakkan solat. Lalu dibahas di bawahnya adalah yang membatalkan solat, seperti pada kitab asal. Maksudnya adalah beliau ingin mengatakan hal-hal yang disengaja, ya, perkara-perkara ini maka masuk kategori mubtilatus solah. Kalaulah kita tak sengaja apa pun, kita tak boleh hukum yang tak sengaja ni. Apalagi lagi lupa biasanya kan. Dia tak tahu pun. Itu hukum tak tahu akhirnya. Memang kata macam tadi orang kadang-kadang melatah, lompat. Dia lompat pula. Ya. Hatta, ya, harakat nanti pada perbahasan dalam ini, ya, hatta kalau ustaz ternyata lalu di depan kita ular, macam mana? Tapi kita nak solat juga, kita nak halau tu banyak gerakan kita ustaz. Oleh itu diletakkan oleh Syekh Nawawi dalam kategori mufsidatus salah, hal-hal, perkara-perkara yang merosakkan. Dalam mazhab Asy-Syafi'i, dalam perkara ibadah yang merosakkan tak sama dengan mubtilat. Tapi kalau mazhab yang lain, mazhab Hanafi contohnya, mufsidat seperti mana mubtilat. Faham ya maksudnya? Itu berarti itu rahasianya kenapa Syekh Nawawi meletakkan mubtilatus shalah di bawah penjelasan mufsidatus shalah. Kerana mungkin tak ada orang yang akan sengaja dia lompat. Tapi kalaupun memang orang ada yang latah macam tu. Kalau kita kata kucing, dia kata kucing. Gitu.
Ada orang melatah macam tu. Jadi kalau kita kata melompat, dia tiba-tiba dia melompat. Itu. Nah, maknanya yang dia tidak sengaja di luar kesedaran dia. Di luar kesedaran dia, maka dia masuk kategori mufsidat. Maka dalam perkara ibadah dalam mazhab Syafi'i, kalau mufsidat dia tidak sampai pada mubtilat. Okey ya? Ada. Okey ya? Okey, yang kesembilan ya, ad-darbah al-mufritah. Ini memukul tetapi berlebihan. Itu dah. Kita apa namanya, memukul tapi berlebihan. Tak ada pun orang yang memukul tu. Itu dia. Ya, maknanya kadang-kadang kita ni dia lalu di depan, kita geram saja, ni anak ni lalu je depan. Dia memang dalam hatinya sudah menyengaja ingin memukul dengan kencang. Itu namanya sebagai ad-darbah al-mufritah. Ya, kadang-kadang kita orang tua tak sengaja kita nak angkat tangan kita untuk halau dia agar dia tak lari, tiba-tiba budak tu jatuh kan. Kadang-kadang kita itu itu makanya masuk kategori sebelum ini. Kalau berterusan itu namanya masuk kategori mufsidat. Itu ya. Merosakkan. Ya. Yang ke-10 ya, ziyadati ruknin fi'liyin amdan, menambah rukun fi'li secara sengaja. Allah ya. Ya. Wa in lam yatma'inna litala'ubihi, ya. Maksudnya dengan sengaja, meskipun ia tidak bertumak ninah. Ya, ini kerana apa? Bersikap main-main, menambah satu gerakan tertentu secara sengaja. Makanya dalam takrif solat, ya, pengertian solat dalam mazhab Syafi'i adalah qaulun, ya, makhsusun wa af'alun makhsusatun. Perbuatannya juga adalah perbuatan yang khas. Ya, sama ada ucapan, perbuatan, semuanya khas. Tuftatahu bit takbir, dimulai dengan takbiratul ihram, wa tuhtatamu bit taslim, diakhiri solat itu dengan taslim. Yang dimaksud dengan taslim adalah salam yang pertama, yang kategorinya sebagai rukun. Maka di dalam solatnya gerakannya adalah khas. Maka kalau di sini ziyadati ruknin fi'liyin amdan, maka batal. Dengan sengaja kita menambah gerakan. Taib, ya. Ini yang ke-10, ya. Taib yang ke-11, ya, at-taqaddum. Ada juga yang taqaddum nih, ya. Dapat batal asbab kita menggerakkan terlebih dahulu, bergerak terlebih dahulu. Maknanya ini kita mengikuti imam, ya. Ai as-sabqu ala imamihi bi ruknaini fi'liyaini sawaun kana tawilaini amla. Ya. Jadi rukun dalam solat itu ada yang panjang, ada yang pendek. Ya, maknanya macam Al-Fatihah, ruku. I'tidal itu rukun yang pendek. Sami'allahu liman hamidah. Segera selepas itu ada yang membaca Sami'allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamd. Ya, pendek sahaja. Ada sesetengah yang membaca Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Ada yang menambah sampai segitu panjang bacaannya. Kita bacaan sampai mana? Rabbana walakal hamd sahaja. Ya. Di situ ya, kadang-kadang sesetengah ada yang yang membacanya panjang seperti yang saya bacakan tadi. Ada yang membaca Rabbana lakal hamdu mil'us samawat, ada yang membaca mil'as samawat. Mana-mana boleh. Ya. Ya. Rukun kalau i'tidal itu adalah rukun yang pendek.
Berarti maknanya di sini ya, kalaulah makmum ya, imam masih berdiri, dia sudah mula bergerak. Belum takbir rukuk dia sudah Allahu Akbar. Ya, kalau imam nak rukuk, dia sudah rukuk lebih dahulu. Imam nak i'tidal, dia i'tidal terlebih dahulu. Ya, mendahului imam. Lalu sebelum imam nak sujud, dia sudah sujud terlebih dahulu. Ya, ini kata beliau, walau kana at-taqaddum ala ta'aqubi bi an raka'a ma'mum. Kalau makmum itu rukuk, falamma arada imamuhu an yarka. Ya, imamnya nak rukuk, rafa'a raf'u maknanya dia mengangkat ya. Walamma arada al-imam ya, padahal imam baru nak mengangkat lagi, an yarfa'a sajada ya, dia nak sujud lagi. Fa bi mujarradi sujudihi, kalau dia sampai sujud, imam baru nak sujud, tabtulu salatuhu, maka batallah solat makmum tadi. Berarti sudah 2 kali dia tinggalkan. Ada ya? Ya. Ya, rukun fi'li. Ya, maknanya ini hanyalah kalau ada makmum yang dikategorikan dalam kitab Safinatun Najah, bahwa ada makmum yang kadang-kadang mendahului imam dalam 2 rukun. Ya. Maknanya kalau yang tadi masuk dalam rukun fi'li, yang sebelum ini kita masuk, bahwa tumakninah kadarnya adalah sepanjang subhanallah, panjangnya setidaknya dapat segitu. Cuma dalam kes yang ini, at-taqaddum ini adalah makmum yang mengikuti imam, tapi gerakan dia mendahului gerakan imam. Imam nak rukuk, dia sudah rukuk dulu. Dia imam nak naik, dia naik tidak. Imam nak sujud, dia sudah sujud. Ketika itu batal salatnya. Itu dia. Kerana sudah 2 kali berturut-turut dia mendahului gerakan imam. Ya. Maka nanti yang ke selanjutnya ya, maka yang selanjutnya yang ke mana tadi? 11 ya. Maka nanti yang tadi ke 11, maka yang ke-12 ya, at-takhalluf bihima. Ataupun dia tertinggal oleh imam 2 rukun mutawaliyain. Ini. Tadi kalau kita mendahului imam, contohnya begitu. Kan tidak mungkin kita mendahului 2 gerakan imam kan. Imam belum rukuk. Ya. Okey. Maka dikatakan at-taqaddum ini masuk kategori makruh dalam mazhab Asy-Syafi'i. Ya. At-taqaddum bi ba'di ruknin ya, ka hadza al-mithal makruh. Wa amma at-taqaddum bi ruknin fi'liyyin tamin fa haramun. Maka kalau kita mendahului pada rukun ya yang sempurna ya, ka'an raka'a wal imamu qa'im. Imam masih berdiri tapi dia sudah rukuk, itu maknanya dia sudah meninggalkan. Ini masuk kategori haram dalam mazhab Asy-Syafi'i. Tapi kalau imamnya nak rukuk, dia sudah rukuk, ini masuk kategori masih makruh lagi. Kalau dia mengerjakannya ya 2 kali berturut-turut dan yang ketiga sampai tadi sujud, maka ya, barulah batal solatnya. Maka yang ke-12 ya, wat takhalluf bihima ya, ay biruknaini fi'liyaini tammaini walau ghairu tawilain ya, ka'an raka'a al-imam ya, seperti imam ruku' wa'tadala wa huwa lis-sujud, tapi dia sudah masuk
Ketika imamnya sudah sampai nak sujud, dia masih berdiri juga, dah tertinggal lama dah. Ya. Mana rukunnya? Rukuk tadi rukun, ya. Rukun, lalu i'tidal juga sudah rukun juga. Maka ada sesetengah orang yang memang baca Al-Fatihahnya lama. Tu bagaimana? Itu ya. Ya. Ada yang baca Bismillahirrahmanirrahim. Sesetengah imam kena tahu. Gitu ya. Ada orang yang sangat sangat tua, dia baca memang Al-Fatihah sangat lama. Jadi tanya betul-betul, kenal betul-betul makmumnya sebelum dia menjadi imam. Sesetengah makmum baca Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Kita dah i'tidal, dia baru saja iyyaka na'budu. Allahu Akbar. Betul, ada yang seperti ini. Ada, bukan tak ada. Ya. Maka dikatakan, ya, jika imamnya telah rukuk dan telah i'tidal dan telah menurunkan tubuhnya untuk sujud, ya, wa hawa lis-sujud ka'an raka'al imam wa'tadala raka'a i'tidal wa hawa lis-sujud, dia nak sujud, ya, wa in kana ilal qiyami aqrab wal ma'mumu qa'im, ya, meskipun keadaan imam itu posisi berdiri lebih dekat, maknanya dia sudah nak duduk dah, walaupun masih agak berdiri dah kan, nak turun, nak sujud, ya, sedangkan makmumnya masih berdiri lagi. Ya. Au sajadal imam, itu berarti maknanya tadi sudah tertinggal dua, ya, dikategorikannya. Mana rukuknya dengan i'tidal, ya. Au sajadal imam as-sajdah ats-tsaniyah, sajadah duduk yang kedua, wa qama, ya, imamnya sudah berdiri, wa qara'a, dan sudah membaca Al-Fatihah, ya, wa hawa lirruku', dan imam nak rukuk, wal ma'mum jalisun baina sajdatain, kita masih duduk di antara dua sujud. Itu bacanya panjang pula kan, kadang-kadang ya Allah makmum. Maka kadang-kadang sesetengah imam, saya nak menghayati bacaan solat Ustaz. Tu dia hujahnya. Maka jangan sampai tertinggal, ya. Kalaulah bi ghairi uzrin, tu taqaddum ataupun takhalluf, ya, bi ghairi udhrin ay fi dzalika taqaddum aw takhalluf, fal udhru fi taqaddum huwa an-nisyan, mungkin dia lupa. Jadi uzur itu kalau dia lupa, wa takhalluf juga ataupun dia jahal, ya, dia tak tahu pun. Jadi uzur itu kategorinya adalah dia lupa ataupun dia tak tahu. Nah, sekarang kata tak tahu sudah belajar, lupa, kita masih fresh lagi, ya, insya-Allah. Ya, saya habiskan yang bacaan ini. Fa in taqaddama ala imamihi bihi manasiyan aw jahilan lam tabtul salatuhu. Kalau memang dia lupa, ya, ataupun dia tak tahu, maka tak batal solatnya, ya. Lakin la yu'addu bitilka rak'ah ma lam yu'id ba'da tazakkur wa ta'allum. Kalau sudah belajar, ya, berarti ada rukun yang tertinggal. Ini yang perlu kita ingat. Kadang-kadang kita tertinggal, ya, satu rukun yang mungkin tidak kita kerjakan atau kita tertinggal. Oleh itu kata-katanya, kalau sudah ingat sedangkan kita tadi ada yang tertinggal, fayati ba'da salami imamihi bi rak'ah, maka dia kena mengulang, ya, dengan satu rakaat. Itu dia Ustaz. Ya, satu lagi, ya, sebelum kita kalaulah ada kita solat baca Al-Fatihah, Allahu Akbar, ya, kita solat, lalu tiba-tiba kita rukuk, kita nak
i'tidal tapi mungkin kita terlupa. Ya? Terlupa kerana dia hanya rukun yang pendek sahaja. Ya, asbab sesetengah orang ada yang mungkin dia tidak sampai sempurna berdiri karena mungkin sakit ke apa ke hujan. Jadi dia tidak sampai berdiri, tapi dia memang lupa untuk mengiktidal karena biasa badan begitu. Lalu dia tiba-tiba sujud. Maknanya dia tertinggal apa? Satu rukun. Lalu tertiba dia ingat semula, ya Allah, tadi ada rukun yang aku tinggal. So macam mana? Ya, apa? Ya. Ya, kalaulah sudah sampai pada rukun yang tadi semula, ya, kalau sampai pada rukun yang tadi semula dan dia belum mengulang rukun tersebut, kena diulang. Tapi kalau sudah sampai pada rukun itu dan dia belum mengulang, dia kena mengulang 1 rakaat dan menambah 1 rakaat sebagai menambah rukun yang tadi terlupa. Maka ini yang saya ingin ingatkan kepada tuan-tuan, yang sebelum ini saya ingatkan bahawa sesetengah orang ada yang syadid dalam bacaan Al-Fatihah. Maka dalam mazhab Syafi'i sebelum ini saya kata bahawa la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tak sah solatnya yang tidak membaca Al-Fatihah. Ketika dia menjadi masbuk, ya, ini perbezaannya. Ketika dia menjadi masbuk, ya, imam sudah rukuk, dia ikut rukuk, tapi dia tak sempat membaca Al-Fatihah. Makanya yang hadis tadi dianggap dia telah melewatkan 1 rukun, maka dia menambah 1 rakaat sebagai ganti rukun yang dia tinggalkan. Itu ya. Maka dalam bab rukun, itu dia. Ya, tadi kenapa? Kalau tadi ini masih hanya takhalluf dan taqaddum saja. Sekarang ni kalau ada yang tertinggal, maka sesetengah orang dia anggap bahawa ustaz, kita ni diajarkan kalau imamnya masih rukuk sahaja, kalau dia datang takbiratul ihram, bukan takbir lis sujud dalam mazhab Syafi'i. Allahu akbar itu untuk takbiratul ihram, bukan datang langsung Allahu akbar terus rukuk. Mazhab yang lain, ya, dia rukuk. Tapi dalam mazhab Syafi'i tetap dimulai tuftatahu bit takbir, dimulai dengan takbir, yang takbir itu takbiratul ihram, baru dia takbir lagi, takbir untuk rukuk. Itu dia. Bahkan hatta dijelaskan setidaknya sempat baca bismillah. Kalau tak sempat juga, maknanya dia kena tambah 1 rakaat kerana ada rukun yang dia tinggalkan. Maknanya Allahu akbar bismillah. Dapat, lalu dia rukuk, takbir untuk rukuk, Allahu akbar untuk rukuk, dia dapat 1 rakaat. Ini beberapa kawan-kawan yang menganggap bahawa tak sah solatnya yang tidak membaca Al-Fatihah. Tu. Berarti tadi kerana kita sudah sentuh tadi 1 rukun yang ditinggal misalnya, maka sekali kita ingatkan, kadang-kadang begitu. Maka kalau ada 1 rukun, baru kita sampai lagi pada rukun tersebut dan kita belum mengulangnya, maknanya kita kena menambah 1 rakaat untuk menyempurnakan rukun yang kita tinggal. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Inilah penjelasan kita, ya, mungkin belum habis lagi pada mubtilat as-salah yang dijelaskan oleh Syekh Nawawi dalam mufsidat as-salah. Kita akan sambung insya-Allah pada pertemuan akan datang. Usikum wa iyaya nafsi bitaqwallah, astaghfirullahal azim min qaulin bila amalin. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr
innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.